Do re. Teriak. Do. Minum gi. Minum. Do. Ma. Lo. Udah, biarin. Nggak mau makan. Duh. Duh. Coba tuh. Dia lagi ngunyah. Duh. Duh. Coba dedek. Tunggu aku lagi. Cepet. Duh. Duh. Do re mi fa sol la si do. Dedek, ih satu lagi, dek. Coba dede. Ah, gitu. Coba dede. Aduh. Dada-dada tutup. Do re mi fa sol. Elah pakai kabur tuh bocah. Do. Gampang. Udah menang tuh.